Seramai 1,174 asnaf dan OKU dalam kawasan Parlimen Bagan Datuk dirai dalam Majlis Ihya Ramadan dan menerima sumbangan daripada Timbalan Perdana Menteri. Selain sumbangan peribadi Datuk Seri Dr. Ahmad Zaid Hamidi, Yayasan Tan Sri SM Nasimuddin dan syarikat Hightech Padu Berhad juga turut menyumbang. Wanita UMNO menyumbangkan lebih 11,000 pek makanan kepada 13 pasukan keselamatan dan pasukan beruniform yang bertugas pada Aidilfitri ini. Antara penerima Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA, Jabatan Kastam Diraja Malaysia, Jabatan Imigresen, RELA, Agensi Kawalan Sempadan Malaysia AGSEM dan Jururawat dari Kementerian Kesihatan. Sebahagiannya telah disampaikan pada Majlis Jalinan Ramadan bersama pasukan beruniform yang dirasmikan Perdana Menteri Datuk Seri Najib bin Razak di PWTC siang tadi. Bakinya akan diagihkan secara berperingkat dan ia sebagai tanda penghargaan kepada mereka yang berkorban demi menjaga keselamatan negara.